tu dia punya sound dia. Is dia punya dia ring dia. Lah. Punya ring dia. Tunggu ibu keluar. Ni kita dekat Madinah. Macam nak low down kan. So dia punya tu setting lain. So jadi ujian tidur pun ni connecting dulu. I miss Mecca. InsyaAllah I'll be back here soon. InsyaAllah. Okay, let's see what's in here. Streets. Barang ni mesti mahal lah dia ni. Actually sama je. Ha? Ramai juga kan Melayu. Saya add lah. Ramai juga bang. Bukan bosan je. Tengok kau tak ada sebab dah bosan je. Ini semua yang besar sini. Ni lagi cantik daripada Singapore punya tu. Ni is like 10 times nicer than Singapore by the Bay punya design. Much better. It's nicer. Pintu 16 eh. Oh, 16 eh. 16. Lepas apa depan maghrib? Amazing. Ni kalau time malam. This umbrella, this is an is the umbrella. Night time it's gonna be close. Good concept sini. Rasa bagus datang sini bila time apa? Bila time subuh dan maghrib. Oh dia subuh, buka kan dia? Subuh, lepas subuh tunggu sekejap bila sana nanti buka. Makam Nabi, makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masjid ni boleh fill up like millions of capacity. It's like huge. It's really huge. Hello, pero no me aquí.
makam Nabi kat sana. Macam apa tu dia panggil tu? Batura. Them, I don't know where they go. I'm meeting them in gate 16.